Mahkamah tinggi di sini memberitahu bahawa sekiranya jurulatih menggunakan akal, Pegawai Kadet Laut Universiti Pertahanan Nasional Malaysia UPNM Zulfarhan Osman Zulkarnain mungkin boleh diselamatkan. Hakim, Dato' Azman Abdullah berkata demikian ketika membaca penghakiman kes mencederakan tanpa niat membunuh ke atas Zulfarhan. Beliau berkata, individu itu mungkin boleh menyelamatkan nyawa Zulfarhan jika tindakan awal diambil, walaupun berpangkat kapten. Beliau berkata, jurulatih berkenaan bertindak kurang bijak kerana telah menularkan surat layang yang diterima menerusi aplikasi WhatsApp. Bukan itu sahaja katanya, perkara sama berlaku jika ada campur tangan oleh doktor dari klinik swasta yang dikunjungi tertuduh dan mangsa. Kebiasaannya pihak hospital atau klinik kesihatan akan menghubungi polis kalau mengesyaki pesakit didera. Bukan membabi buta dengan mempercayai mangsa terlibat dengan letupan dalam latihan sehingga terkena ke semua bahagian tubuh termasuk alat sulitnya kecuali muka, katanya. Sebelum hukuman dijatuhkan, Azman berkata, hukuman yang akan dikenakan adalah untuk memberi rasa takut dan perit, bukan hanya kepada tertuduh-tertuduh tetapi juga kepada masyarakat. Menurutnya, hukuman dan diikat jamin berkelakuan baik, tidak memberi kesan kepada masyarakat malah semua pihak perlu mengambil kira mangsa.